Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So untuk video kali ini saya nak ajar cara untuk tengok orang keluar masuk melalui software ZK Bio Z-Link. Okay, so dekat sini kita dah log in lah Bio Link. Kita klik sini, keluarlah dia punya ni, dia punya website lagi satu. So kita nak check, kita boleh pergi dekat sini ni lah. Dia ada time card management. Klik kat sini. Klik clocking ni. So sekarang ni data tak update lagi. So setakat ni baru dapat. Sekarang dah pukul 3.12. So saya ambil device ni balik. Kita face. Thank you. Okay, so sepatut 3.12. So data tak update lagi. So cara nak update nya, nampak tak ada button upload ni. Kita klik kat sini, kita klik confirm. So lepas dah buat macam ni, kita refresh balik lah. So dia akan keluar macam ni. Alright, itu saja untuk video ni. Boleh tengok kat sini pukul 3.12 ni sama. So itu saja untuk video kali ni. Sekian, terima kasih.